Hello, lagapar dinini gadan video ta hebai uma phaja eunai naider lagapar uma phaja eunai ko dana thau hobai daniya samram honese samni samram daniya samrama panlua khambayane uma bidir ko hosonese ขับหน้าเดินทุบขับหน้าเดินทุบไปอมาไปเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวกูไปอมาไปเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวกูดึงยัยแล้วก็เพิ่มดานะส่งกลิ่นให้หน่อยสิกินอยู่หน่อยฮะหั่นได้ให้หน่อยสิขับหน้าเดินทุบหน่อยสิ Dania, bantu kerana siang tu. Kini nak hai, zira hancur, lagu per. Kena air macam. Bantu kerana ni siapa tak ada dengan lagu per. Kini tak ada yang bantu kerana tu siapa ada. Hai zeng, sambaran kerja hancur. Dania, umah betul abian, mesin buka dia lagi fer. Ram, ram jaga. Dana, day siapa nana? Pemandu si. Umah betul a? Hari ini day gua kering deh, tuhai. Bukan yang ramai day gua dah la. Siapa si? Dana, kapab na, betul si. Dana, good bye, yeah. Dana, tiada hamba. Dania, meet muslah ni say. Dania, junjia ni say. Ram-ram kalam say, hari dua setanah ni kang ni say. Dania, umah betul biar ram-ram jaga dia lagi fit. Sebut mesin, sama betul apa. Dania, jauh ber. Jadi ni video esen saya lagi per. Pram jauh, umami jadah. Budia getol jauh. Jadi ni video esen saya lagi per.